Yeah! yeah. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا اللهم أفتنا في الدين وعلمنا تأويله اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم من النبيين الصديقين والشهداء والصالحين يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إن شاء الله كده سامبو مع كتا مزاكرة كتا كتا تصوف بنوار بلغي حتي يندي كاران وليه العالم العلامة الشيخ عبد القادر بن عبد المطلب Al-Mandili rahimahullah ta'ala Wa rah nafakna bihi Wa bi'ulumihi Fidda raihi Amin Ya Rabbil Alamin ah, Mudah-mudahan ini yang barakah kepada kita Barakah guru-guru kita Barakah Sekalian umat Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Barakah Allah wa Barakah Barakah ibu bapa kita, para, para para pelajar, para para guru, berkhusus para Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. barakah mereka yang tersebut Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita manusia yang kekal lah kita ada dari reda dan kasih sayang Allah dan Rasul. Mudah-mudahan Allah Taala jadikan kita manusia yang sentiasa menyayangi Allah dan Rasul. Allah Ta'ala jadikan kita manusia yang sentiasa disayangi Allah dan Rasul. Dan Allah Ta'ala jadikan kita manusia yang sentiasa memberi manfaat pada manusia yang lain. Ha, seperti memberi manfaat dari betul doa. Doa lah kepada semua umat Nabi Muhammad. Supaya kita semua sentiasa diberi peluang untuk kembali kepada Allah. Walau setengah daripada umat Nabi Muhammad. Ha, beri mudara. Setengah umat Nabi Muhammad tu. Menyusahkan kita. Namun kita doa secara umum. Supaya Allah Ta'ala Saya semua umat Nabi Muhammad Semoga Allah Ta'ala redha Semua umat Nabi Muhammad Semoga Allah Ta'ala bui perubahan Kepada semua umat Nabi Muhammad Kekal dari syurga Bersama Nabi Sallallahu alaihi Wasallam sallam insyaAllah Amin Ya Rabbul Alamin Apa oh, sini Apa sini tu, tu. <tuh> tak apa boleh tu saya energik tak apa tu kosong apa-apa kita sini lupa sini pak bagi ke ni daripada atas sini pak 6 daripada atas Bismillahirrahmanirrahim. Ah, katanya musannif Syekh Abdul Qadir rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Kata musannif kita rahimahullahu taala bahkan menyuruh situ. Ni pada tahrir. Maka setengah daripadanya Mari ke bawah daripada atas Ada tempat Mari ke Nenek daripada atas Satu, dua, tiga, empat, lima Nenek Pada ketika kena bala Dan bukan makna rata Kos tengah daripada perempuan Sembilan puluh kau apa? Kau apa sebenarnya belum pak? Ini yang daripada atas. Sekali dengan tajuk. So. Hmm. Uh, dengan kata suka dengan tajuk. Kau setelah daripada perhimpunan. Eh. Jadi bagi kosa, dua, tiga, empat, lima, ni, tujuh, lapai. Lapai daripada atas. Bagi kalau lapai daripada atas. Ah, eh. uh qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi bi ulumihi fi amin ya rabbal alamin semoga lupa baik kan apa daripada asa maka setengah daripada perhimpunannya redha ah ini masih lagi dalam bab yang ke pada nak menyatakan redha dengan qada dengan ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala Aku setengah daripada perhimpunannya Perhimpunan reda Reda Allah Ta'ala ni banyak Setengah daripada reda-reda Kelakuan reda yang banyak itu Salah satu redanya Ialah reda dengan kogok itu Bahawa menuntut Sampai engkau kepada Yang dikasihinya Yang dikasihi Allah dengan mengerjakan segala sebabnya sebab bagi redha sebabnya sebab bagi redha atau sebab bagi sampai engkau kepada yang dikasihi apa mana redha iaitu engkau buat segala bentuk ibadat fardu dan ibadat sunat untuk sampai kepada yang Tuhan kasih untuk sampai kepada yang Tuhan redha Allah salli Allah ana syirin ya ha, Allah. Ah susah ah. Neh ha, ah tu dia. Mana segala perkara yang boleh menyebabkan kepada redha engkau buat. Walau letih pun engkau jangan merungut. Engkau puas hati, oh banyak kena sabar, banyak kena ibadat, banyak kena khidmat. Oh letih tak letih, tak letih pun kita tahu dah di situ lubang redo. Contohnya kalau kita mengajar pagi mengajar, petang tengah hari mengajar, petang mengajar, maghrib mengajar, malam mengajar. Dah mengajar cara kita. Lepas tu zaman moden pula dakwah secara media sosial, O oh, TV. Letih ke mana? Mengajar, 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 dakwah, dakwah, dakwah. Sebar, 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 gaji dah tak ada. Tiba-tiba sambutan pula tak ada. Oh, letih. Contoh. Dah gaji tak ada, sambutan tak ada. Oh, mari cerecaan pula banyak. Kritikai pula banyak. Oh, letih. Itu contoh. Maka engkau jangan rusing. Engkau reda saja dengan ibadat. Engkau dengan dakwah. Engkau yang banyak. Sebab apa? Kita buat kerja bukan kerana manusia. Kerana Allah. Ha, bila manusia tak pandang, kita seterah. Ha, oh, tengok kita mengajar. Orang tak dengar kita mengajar. Kita ikhlas habis pusing dah kita ikhlas. Kita hurai habis detail dah. Kita dakwah dengan penuh. Dengan penuh. Hikmah dah sen, di sisi sengkaya kita. Eh tak jadi lagi. Eh kita kata. Kita kata. Ha, itu dia namun begitu Kita buat bukit kerana makhluk Kerana orang. Mesti dapat ganjaran Letih tak letih pun Jadi segala bentuk ibadat Yang fardu yang sunat kita buat Walau letih walau tak letih Hak masyhurnya ibadat ni Semaya, poso, zakat, haji Setengah daripada ibadat juga Menyebar ilmu agama Lebih-lebih lagi ilmu fardu'ain Menyebar kebaikan Setengah daripada ibadat lagi apa lagi? Hmm? Iaitu khidmat kepada orangmu. khidmat kepada majlis-majlis ilmu. Nah, eh, sedekah dalam bentuk harta, sedekah dalam bentuk tenaga, sedekah dalam bentuk doa. Oh, orang tak pandang, tak pandang tak apa. Bukan okay. untuk orang pandang, untuk Allah pandang. Orang oh tak kenal kita apa-apa, kena, kita, kita duduk sedekah, kita duduk mengajar, kita duduk sabar, kita duduk dakwah. Mungkin nak orang kenal. Itulah letih juga kadang-kadang. Letih pun kena reda. Itu juga kita letih dalam ibadat, letih dalam agama, letih dalam khidmat, letih dalam mengajar untuk mendapatkan reda. Allah. Asalkan benda itu ibadat, untuk mendapatkan kasih sayang Allah, untuk mendapat reda Allah, kita buat semata. Sebab tu uh, dulu uh, untuk diri Baba sendiri. Baba ada satu apa persoalan. Uh, satu kemuskilan. Uh, di atas guru-guru Baba termasuk Habib Umar. Muskil kena muskil tak faham. Sehingga Baba jumpa dalam kitab. Muskil kita tengok dia ibadat banyak. Banyak ni. Yang fardu tu sama telah lah. Ada boleh puasa, boleh puasa ibadat. Boleh Ramadan, cara boleh Ramadan. Dengan sunatnya, dengan wajibnya. sunatlah lah banyaknya. Kita tengok sunat tu banyak. Kemudian di Yaman ni, daripada dulu lagi setahun sekali, dia ada ibadat namanya Qadus Maya. Setahun sekali, ulama-ulama Yaman, akibri pun, semua ulama Yaman, dan begitu juga jemaah-jemaah yang ada di Yaman ni, nah, nak mari-marilah. pun di satu masjid teringat nama gapo masjid tu untuk melaksanakan sembahyang qada lima waktu tersilapnya buat lepas zuhur sudah sembahyang zuhur dia pun sembahyang qada zuhur sembahyang qada asar sembahyang qada maghrib sembahyang qada isyak sembahyang qada subuh dia qada lima waktu sekali dalam satu tahun ah ha, tu dia dah Uh, sedangkan jadi persoalannya bab lihat aku setengah apa tarik jalan dan hok guru kita buat setengah guru kita buat di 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 Malaysia satu orang guru ni yang bab kagum juga dia qada semaya tu tiap hari setiap hari dia qada semaya di bab persoalan kalau ikutkan semaya qada tu lebih besar pahala daripada semaya sunat. Nampak tak? Kalau kira pahala, Kali ikutkan pahala semaya qada lebih besar pada semaya sunat. Kemudian tuan guru yang semaya qada tu wallahu alam sama ada dia betul-betul ah, yakin semaya qada dia itu bina di atas dia tu Uh, tinggal semua ti semaya fardu atau dia bina di atas jalan zon. Saya hendak bina di atas jalan yakin. Yakin ni mana dia memang pasti 10 tahun semayang dia tak sah. Dia qada. Adapun bina di atas jalan zon ni macam eh kemungkinan waktu dulu aku jahil semaya banyak tak sah. Ada kemungkinan besar dahulu sewaktu aku jahil banyak semaya aku tak sah. Maka aku nak kodok. Boleh jadi juga dia duduk situ. Nah. Dulu tak belajar Fardu'ain. Mungkin-mungkin lima tahun, sepuluh tahun tu. Aku takut tak sah. Kalau sah, Alhamdulillah. Kalau tak sah, bimbiah juga. Lalu dia kodok. Boleh jadi bina di atas jalan Zon. Dia tu tinggal, tinggal apa dia tu kodok semaya tu. Bina di atas jalan Zon semaya. Kemungkinan ada yang tak sah. a'lam macam mana istimewa dia tetapi dia semaya qada, mana tiap-tiap hari semaya qada lima waktu. Jadi persoalannya mari dipikir eh apa ulama sekelas Habib Umar tak melakukan sembahyang di setiap hari. Maka di Jawa, di ihtimal barangkali dia buat juga setiap hari dia qada di belakang kita. Di belakang kita mungkin di rumah dia pun. Ya di rumah dia ke mungkin dia buat di bilik dia Allah alam tu kita tak tahu patu terkadang guru kita bila nak semaya sunat mesti dia semaya qada setengah guru kita sebab semaya qada lebih daripada semaya sunat bahkan orang yang yakin dia itu tinggal semaya ketika semaya qada dengan semaya tarawih dia kena semaya qada dulu itu yang yakin tinggal semaya Cuma babo muskil. Dulu lah maksudnya. Kenapa Habib ni dia buat semaya qada tu setahun sekali? Kenapa tak perlu? Kenapa tak buat sebulan sekali? Kenapa tak acak kali? Sehingga ke setengah-setengah guru ada yang tak buat semaya sunat, dia buat semaya qada. Kadang-kadang tu guru tu tak semaya duha kerana sibuk qada. Dia ganti semaya qada dengan semaya duha. Kerana pahala semaya qada lebih besar pada pahala semaya duha. Terkadang setengah guru tinggal semaya tajuk kerana sibuk dengan qada. Setengah tu guru dia tak semaya tarawih kerana dia melaksanakan semaya qada. Ha, padahal dia kodoh tu kemungkinannya bina di atas zon. Zon ni sengkok barangkali ada semaya yang tidak sah. Dan tujuan masing-masing tu guru dan habib umat itu tujuan untuk mendapatkan redha. Cuma persoalannya, di sisi jahil babo pada masa itu, babo sengkok, redha Allah ada pada orang semaya kodoh. Itu lebih daripada orang semaya sunat. Bapak nak posi tu dulu. Sehinggalah Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bab berjumpa satu hari dalam kitab. Tuhfatul Murid Muri dia kata gini. Dia kata terkadang ibadat ditesbihkan sebagai ubat. Ha, berarti ibadat ditesbihkan sebagai ubat. Dosa-dosa jenayah kita, kesilapan kita, ditasbih diserupakan dengan penyakit dosa-dosa penyakit hati penyakit zuhri ada dosa-dosa zuhri dosa-dosa batin kesilapan zuhri kesilapan batin dibanding sebagai penyakit dan kesilapan apa dan ibadat sunnah ibadat fardu itu ditasbihkan sebagai ubat. Maka dalam kitab itu juga kata terkadang setengah-setengah ubat, setengah-setengah penyakit tak dapat diubati oleh satu ubat ni perlu pada ubat lain. Walau ubat tu mahal sekali pun. Nak no, rakyat dia ada satu penyakit hati atau satu penyakit zuhi yang tak dapat diubati oleh penyakit, oleh ubat maha. Katalah kalau ibadat fardu tu ubat yang maha. Sebab pahala dia pahala fardu. Seperti ibadat ke apa? Seperti ibadat kodoh. Kodoh ni tentulah. Ubat yang maha. Ditasbihkan macam ubat maha. Ubat yang harganya perdu. Kodoh semaya dianggap sebagai ubat yang maha. Sebab ibadat perdu. Sekiranya 24 jam daripada kita semaya sunat lain, semaya duha, semaya sunat tasbih, semaya sunat apa kau boleh habaq dia semaya terawih baik kita qada je belaka segera paham macam tu lah babo dulu jadi rugi je semaya suruh nak ter, uh, duha semaya kau boleh habaq dia semaya hajat semaya terawih semaya apa tasbih semaya witir semaya tahajud baik qada je satu hari tu qada je qada pahala lebih besar Ini sebuah pahala memang lebih besar tapi ini sebuah ubat terkadang satu penyakit tak dapat diubati oleh ubat yang mahal. Di dunia pun berlaku. Terkadang satu penyakit tak dapat diubati dengan ubat yang mahal. Ada terkadang penyakit tu hebat. dengan ubat mahal tak berdegih, tak berkesan. Tetapi berkesan dengan ubat murah. Ada juga berlaku. Satu orang, penyakit dia tak dapat diubati oleh ubat-ubat yang mahal tetapi dapat diubati oleh ubat yang murah. Contoh macam ni. Satu orang dia kena penyakit gahuk. Orang lain kalau kena gahuk supaya dia pergi hospital selesai. Dia ni habis hospital pergi situ tak selesai, pergi sini tak selesai. Mari jumpa ubat murah. Orang jual tiga rias setengah. Orang tua. Dia tumbuk lagu mana tak tahu lah. Kita makan sekali jadi hari. Terkadang ada penyakit yang hebat seperti jatuh. Dapat diubati dengan ubat yang murah. Kita makan butir gol ni apa ya, cik? Buti gapo ni apa ni daripada subuk gol tu. Daun gol tu, daun gol ni. Bijik tu, bijik ni pocik Pocik, Ha? Kisah, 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 kisah. Apa gote, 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 gote. Wak jadi buti. Makan hak ni ya. Anak weh Setelah makan benda lah, way, lah way, kalau sia. Kalau sembuh kok. Makan sembuh. Nak raya banyak berlaku terkadang penyakit yang hebat diubati oleh ubat yang murah ada juga. Jadi kita kalau boleh nak mengubati semua penyakit kita. Maka bila kita nak ubat semua penyakit kita Nah, kita kena makan semua ubat untuk semua penyakit kena makan semua ubat untuk semua penyakit. Maka di situlah baru babo faham kenapa satu orang tu tak ada penyakit zahir, tak ada penyakit batin. Tapi lebih lagi penyakit batin yang licin nanti Habib Umar. Tak ada penyakit batin ni sebuah ibadat. Ni sebuah dosa. Tak ada penyakit batin zahir ni sebuah ibadat ni sebuah dosa. Tak ada. Sebab semua ibadat sunat dia langsik dia apa? Dia dia ke apa panggil dia buat belaka dia kau belaka baru kita jumpa dalam kitab sebab mesti ada hikmah tu dia buat namanya semaya duha mesti ada hikmah tu dia buat namanya semaya rawatib namanya semaya tahajud namanya semaya tasbih mesti ada hikmah semaya ah uh, istisqa hujjah semaya gerhana. Semua semaya hak tu buat itu, semua semaya, semua zikir, semua ibadat itu adalah ubat yang ada baginya tiap-tiap penyakit. Jadi dia ada penyakit untuk duha, dia ada penyakit yang diubati oleh tahajud, dia ada penyakit yang diubati oleh tarawih. Dia ada penyakit yang diubati oleh semaya qada, dia ada penyakit yang diubati oleh uh, semaya qabliyah ba'diyah. Dia Dia ada penyakit yang diubati oleh semaya tasbih. Dia, dia ada penyakit yang dapat diubati oleh semaya witir. Contoh. Ada penyakit yang diubati oleh semaya terawih masalah. Dan ada penyakit diubati dengan sedekah. Ada penyakit diubati oleh sedekah di pondok tu. Ada penyakit ni diubati sedekah di pondok sana. Ada penyakit diubati sedekah di tahfiz. Ada penyakit dapat diubati dengan sedekah di masjid. Tak sama. Sebab apa Tuhan buat banyak lubang ibadat, lubang ibadat betul semaya banyak. Lubang ibadat betul zikir banyak. Lubang ibadat bentuk puasa banyak. Puasa hari Arafah lah, puasa Isnin Khamis lah, puasa Yaumul baik. puasa hari putih lah, puasa Ramadan lah, puasa selang sehari lah, puasa tiap-tiap hari kecuali hari tasyrik lah. Sebab apa? Kerana ibadat yang banyak itu ialah ubat untuk tiap-tiap penyakit. Satu ibadat itu mesti ubat bagi satu penyakit. Satu ibadat itu mesti akan jadi ubat untuk satu penyakit. Maka satu orang lepas penyakit zuhir ni sebuah ibadat. Lepas ni sebuah akhirat. Dan lepas penyakit batin ni sebuah akhirat. Sebab dia melaksanakan semua ibadat. Dan antara orang yang apa-apa tengok tak tinggal, tak luput ibadat sunat ni iaitu Habib Umar bin Hafiz. Anu hak -an qada -an dia buat, hak sunat dia buat. Masuklah boleh gapo, boleh tu, boleh ni dia buat belako. Semua boleh-boleh Islam dia melaksanakan semua ibadat pada bulan tu. Ha, the majority apa kata 90 9% ha, ataupun kita kata 90% apa-apa nampak Habib Umar tu dibuat belakang nak kata 100% tu mungkin uh, tak tahulah dengan sebab beliau tu tidak masuk kita kata 99% 100% tu Rasulullah kita kata depan Habib Umar kita tengok 99% penuh dengan ibadat. Hampir semua babo-babo di sisi babo, babo nampak 99%. Complete. Marilah bulan gapo. Masya-Allah penuh. Sebab tu dia tak ada penyakit dengki, penyakit sombong, penyakit iri hati. Lepas tu bala-bala betul Zuhir pun tidak mari. Tidak mari serang dia dengan teruk. Padahal macam-macam bala. Bala tu mari, bala ni. Mari. Semua azukah-azukah azuka, ha, yang menawawi. Kau gapa dia amat belakang. Bila ada Mustafa yang ha, tu baca yang ha, ni baca. Kalau kecek bahasa kasar-kasar, bahasa mudah-mudah, bahasa kapur-kapur. Serabuk dengan ibadat habis umat. Kita tengok pelajar dia. Kita duduk Darul Mustafa. Diserabukkan dengan ibadat. Bersibuk-sibuk, bermesyur, berserabuk dengan ibadat. Penuh ibadat. Hak sunat, hak wardu. Jadi, ada hikmah ibadat sunat walaupun pahala kecil. Walaupun dia pahala kecil, tapi dia ubat bagi satu penyakit yang tak dapat diubati oleh pahala yang besar. Ada satu pahala yang besar, tak boleh nak ubati satu penyakit ini. Melainkan penyakit ini dapat diubati oleh pahala yang kecil. Kita kata kecil tu ni sebuah ada yang lain lebih besar. Pada pahala tu tak ada istilah kecil. Sekecil-kecil pahala besar bukit uhud. Tetapi kata kecil tu ni sebuah pahala lain tu ada lebih besar pada dia. Contohnya dalam kitab tu dia ambil dalai mana dalai. Setengah-setengah penyakit tak dapat diubati oleh ubat yang mahal setengah-setengah penyakit tak dapat diubati oleh, oleh oleh oleh, ibadat yang yang lain. Seperti dia kata uh, satu penyakit satu penyakit tak dapat diubati melainkan diubati dengan amal ibadat khirmat untuk keluarga. Kata tu. Kita ibadat untuk keluarga, dapat menyembuhkan satu penyakit yang ada pada diri kita. Tak tahu penyakit ke apa. Dan untuk menyembuhkan penyakit itu perlu khirmah untuk keluarga. Khirmah untuk keluarga secara duniawi, uhi makan, uhi minum, uhi pakaian bagi duit. Khirmah untuk keluarga ni sebuah akhirat. Kita tarik keluarga belajar fardu ain. Kita pujuk kita tarik keluarga Biar ibadah Kita tarik itu pujuk keluarga Biar masuk kepada uh, Suasana akhirat Itu dia panggil khirmah Untuk keluarga Maka ibadah Khirmah untuk keluarga Dapat mengubati Satu penyakit yang mana penyakit ini Tak dapat diubati oleh penyakit Yang lain Masya Allah setiap ibadat merupakan ubat bagi penyakit yang telah di, yang telah disediakan oleh Allah Taala. Kita ni ada mungkin ada juta-juta penyakit. Mana tiap-tiap juta-juta penyakit ada baginya ubat dan ubat bagi penyakit kita tu ibadat. Terbaru apa Dulu kita doa, tak okey habis, tak tahu pahala qada besar pada pahala duha pahala qadha besar pada pahala tajuk. pahala qadha besar pada pahala kau boleh habaq dia baik bersibuk-sibuk dengan qadha atau jadi persoalan kita betul memang pahala tu besar tetapi tak sama ni sebuah ubat itulah makna redha atau pahala terkadang redha Allah kepada kita ada di pahala kecil ada satu orang okay, redha Allah duduk di pahala besar tak sama orang okay, ni tak sama begitu juga redha ada yang okay, dapat redha Allah dengan puasa Allah tak redha berlaku cuma mereka redha lebih di ibadat mana macam sayyidina bilal dapat pahala redha tu bila dia semaya sunat wuduk sehingga nabi sallallahu alaihi wasallam bunyi selipar bilal dan le syurga padahal bila ibadat semaya sunat wudu. Kenapa pahala sunat wudu ni sebuah bila hmm. lebih diridai ya Allah padahal pahala qada lebih besar. Nak no, royaknya satu orang tak sama redha Allah tu. Kedudukan redha kunci syurga tu, kunci redha tu kada tak sama. Ada satu orang okay, semaya banyak, puasa banyak, ibadat banyak tetapi pahala redha Allah duduk di sedekah. Dia duduk sedekah duit, sedekah duit, sedekah duit. Duduk di sedekah. Ada setengah orang okay? pahala redanya